Terima kasih Tan Sri Nipetua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam reformasi Saya menyujung kasih Titah ucapan Duli Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang dipertuan agung Sewaktu pembukaan mesyuarat pertama Penggal keempat pada istimewa yang lepas Dan Saya mengucapkan terima kasih Kerana diberikan peluang Untuk terus serta dalam perbahasan Titah ucapan kali ini Saya menyahut dengan penuh taat Sebagai rakyat Akan saranan titah duliah mamu dia agar patuh kepada kedaulatan undang-undang dan keluhuran perlembagaan dan tidak sama sekali mempersoalkan agama Islam sebagai agama persekutuan dan kedudukan istimewa orang Melayu serta anak negeri Sabah dan Sarawak serta kepentingan sah kaum-kaum lain yang tak termaktub dalam perlembagaan persekutuan Malaysia fungsi dan semangat perlembagaan sebagai lambang kenegaraan dan mercu kemerdekaan Negara mesti diberikan kedudukan yang sewajarnya Malangnya, Tuan Seri Pertua Bila kita cakap tentang soal perlembagaan Saya ingin tekankan bahawa Kerajaan Barisan Nasional Tidak memperkasakan perlembagaan negara Malah terus menjadikan perlembagaan yang sering dipindah Sebagai alat penjajahan politik masa kini Di sini, saya ingin membuat uh, deklarasi Bahawa Barisan Nasional adalah kerajaan yang anti-demokratik dan juga deklarasi bahawa Malaysia adalah sebuah negara polis. Sekiranya Parisan Nasional mahu membuktikan bahawa kerajaan BN bukan anti-demokratik dan Malaysia bukan sebuah negara polis, maka semestinya kerajaan BN mesti melaksanakan reformasi politik secara menyeluruh sekarang. Pada bulan Oktober 2010, Tan Sri Ketua saya telah menulis secara rasmi kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Mencadangkan agar elemen transformasi, reformasi politik ditambah Kerana tidak tertera dalam agenda transformasi negara Iaitu buku biru tua Barisan Nasional Yang berpaksi kepada empat tiang atau prinsip Iaitu antaranya satu Malaysia Kedua GTP ETP dan rancangan Malaysia ke-10 dan juga ke-11 Jadi saya Nyatakan keperluan memasukkan reformasi politik menunjukkan dengan penuh insaf saya bersedia bersama-sama kerajaan membina negara Malaysia yang lebih baik, lebih makmur, lebih sejahtera dan lebih demokratik mungkin kerana kesibukan tugas termasuklah pergi ke luar negara ataupun terlepas pandang sehingga ke hari ini saya masih menunggu jawapan daripada Yang Perhormat Perdana Menteri rupa-rupanya saranan saya untuk reformasi politik mendahului peristiwa-peristiwa kebangkitan rakyat timur tengah dan afrika timur mereka yang menuntut demokrasi ini hanya petanda Tan Sri Dupetua, bahawa sejarah sedang mara ke depan untuk memenuhi aspirasi sejagat demi kebebasan dan keadilan Tan Sri Dupetua, negara perlukan lebih banyak lebih ruang demokrasi melalui reformasi politik untuk tidak ketinggalan ke belakang dari segi politik ekonomi, sosial dengan berbanding dengan negara-negara lain. Dalam sesi parlimen kali ini wujud satu peluang untuk Perdana Menteri dengan jelas dan terang menjadikan Malaysia sebuah negara yang lebih demokratik dan membuktikan bahawa Malaysia bukan sebuah negara polis dengan hanya melakukan tiga perkara asas yang saya kira mudah dan dapat dilakukan tanpa kesulitan maupun kerumitan Ketiga-ketiga ini hanya memerlukan daya politik, iltizam politik atau kehendak politik dan kejujuran di dalam mendahulukan rakyat dan memajukan negara. Tiga perkara asas yang saya maksudkan ialah pertama, supaya meluluskan undang-undang Akta Pemansuhan Darurat 2011. Kedua, membenarkan dakwa kekal ditanda pada jari selepas pengundian di dalam pilihan raya sebagai usaha paling minima sebelum mereformasikan keseluruhan sistem pilihan raya negara. Dan ketiga, mewujudkan suruhan jaya bebas aduan dan salah laku polis IPCMC yang dicadangkan oleh suruhan jaya diraja penambahbaikan perjalanan dan pengurusan PDRM. Dipengerusikan oleh Tun Muhammad Zaidin Abdullah sendiri, dibantu oleh bekas ketua polis negara Tun Muhammad Hanif Omar sebagai timbalan pengerusi. Tansi dipertua di atas kesedaran dan kepercayaan bahawa titah duli yang maha mulia mesti diperhalusi dan dituruti, maka saya sebelum ini telah menyarankan agar demokrasi berperlembagaan dipulihkan dengan pelaksanaan akta pemansuhan darurat 2011. Sudah 54 tahun negara kita merdeka, tetapi sehingga kini masih lagi wujud empat perisytiharan darurat. Pertama, deklarasi darurat 1964 hasil konfrontasi dengan Indonesia. Walaupun konfrontasi tersebut hanya selama 2 tahun Tan Sri Ianya tidak tarik balik Kedua Persyaharan darurat Sarawak 1966 Hasil krisis perlembagaan di negeri tersebut Walaupun tiada insiden kekerasan Yang berlangsung Menerusi krisis terdahulu Kerajaan masih lagi mengisytiharkan darurat Yang terhad di negeri Sarawak Krisis tersebut sudah selesai Namun darurat masih berkuat kuasa Yang ketiga Deklarasi darurat yang berkuat kuasa seluruh negara 1969 Selepas demonstrasi besar-besaran Serta keganasan yang berlangsung akibat sentimen perkauman Yang berlaku pada 13 Mei 1969 Walaupun selepas kerajaan berperlembagaan kembali berkuasa pada Februari 1971 Keadaan darurat masih terus berkuat kuasa Hingga sekarang melalui Akta Darurat Kuasa-Kuasa Khas 1979 Akta 216 dan yang terakhir, Perisytiharan Darurat Kelantan 1977 yang terhad kepada negeri Kelantan sahaja selepas krisis politik di negeri tersebut. Saya merasakan sudah tiba waktu dan ketikanya dalam kita menghormati semangat perlembagaan, kerajaan perlu menghapuskan dan melenyapkan terus undang-undang serta peraturan yang jelas menyimpang dan bertentangan dengan semangat perlembagaan sebuah negara merdeka. Ketika ini, kita menyaksikan keruntuhan rejim-rejim yang menggunakan akta darurat sebelumnya sebagai alat penjajahan politik ditelan arus kebebasan suara rakyat. Di negara kita, akta darurat ini, Tan Sri, digunapakai untuk memerangi komunis dan musuh luar ketika konfrontasi. Tetapi sekarang, siapakah musuh-musuh luar yang masih mengancam kita semua? Sekiranya akta darurat ini dikekalkan untuk mengekang rakyat, ia bukan sahaja anti-demokratik, malah satu bentuk penjajahan baru yang menzalimi rakyat dan mencemarkan semangat perlembagaan. Oleh itu, ini semua menjadikan barisan nasional sebuah rejim yang anti-demokratik. Tan Sri Indi Pertua, Malaysia di bawah barisan nasional jelas menutup pintu demokrasi. Jika benar barisan nasional di sebelah sana ingin menyuburkan demokrasi, saya cabar dalam pelarai umum yang akan datang BN laksanakan penggunaan dakwat di jari Jika perkara sekecil ini pun tak mampu Kita laksanakan usaha bicara soal reformasi politik Saya ingatkan Dewan tentang penggunaan forum Penggunaan dakwat kekal yang ditanda jari Yang telah saya sebut dalam forum anjuran bersih pada 21 Februari 2011 Pada ketika itu timbalan pengurusi SPR Datuk Wan Ahmad Wan Omar berada bersama bercakap sebagai seorang panelis dan dia menyatakan saya sebut katakan saya sebut pada dia dalam jawapan menteri Datuk Seri Najib Aziz disebut menjelang pilihan raya umum 2008 walau kabinet memutuskan untuk membazirkan sekitar 2.4 juta ringgit Malaysia dengan membatalkan penggunaan dakwat atas kononnya alasan keselamatan SPR suruhan jaya pilihan raya Malaysia sebenarnya punya kebebasan untuk meneruskan juga penggunaannya. Ini jawapan menteri. Tetapi ini tidak berlaku. Dan kita masih tidak mahu menggunakan belanja 2.4 juta ringgit yang jauh lebih kecil daripada 3.4 bilion ringgit tu kapal selam kejap boleh selam ni tak boleh selam dan 6 bilion ringgit Malaysia untuk kapal offshore petrol vessel sekarang dipanggil literal vessel ships yang dibelanjakan untuk pertahanan negara. Ya, sekarang ni kalau kita lihat nilai kontrak yang diberi je, tanpa ambil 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 kira 6 bilion ringgit, sebanyak 15 bilion ringgit telah diluluskan sejak Jun 2010. Isi kontrak. Jadi bila kita cakap tentang dakwat, kenapakah kerajaan Barisan Nasional tak mahu berikan luluskan penggunaan dakwat yang akan mempertahankan integriti paling asas sebuah demokrasi iaitu sistem pilihan raya kita. Saya masih belum menyentuh beberapa perkara lain yang akan memulihkan integriti sistem pilihan raya tanah Sri Di pertua seperti Minta yang jalan. diberikan saranan oleh Bersih 2.0. Ah, silakan. Boleh Tan Sri? Saya. Tan Sri yang dipertua, saya ingin menarik perhatian yang berhormat mengenai dengan penggunaan dakwat dalam pilihan raya umum yang ke-12 pada tahun 2008 yang baru lalu. Adakah yang bermak tahu bahawa apabila SPR telah pun bersetuju untuk menggunakan dakwat di jari itu dan telah pun membuat tempahan, kerajaan telah pun membuat tempahan, pengurusi SPR pada waktu itu telah menerima dua pucuk surat. Satu daripada peguam negara dan satu lagi daripada ketua polis negara pada waktu itu. Saya dimaklumkan bahawa pihak Peguam Negara bagi pihak Kerajaan telah membuat ugutan kepada SPR supaya tidak meneruskan untuk menggunakan dakwat itu oleh kerana perkara-perkara yang dimaklumkan oleh pihak Pekan Perkenaan adakah yang berhormat setuju ataupun sedar dengan perkembangan ini isu yang sama silakan Gopeng kalau Tan Sri setujulah. Okay. Terima kasih Tan Sri dan terima kasih dan uh, Lembah Pantai. Kena dengan dawat kekal ini, uh, mengikut uh, timbalan pengurusi SPR, beliau mengaku bahawa dalam forum tersebut uh, memang arahan daripada kabinet yang supaya dipatahkan proses tersebut. Ini menunjukkan bahawa memang SPR ini menjadi alat kepada kerajaan Barisan Nasional dan uh, menjadi boneka Barisan Nasional untuk mengekalkan uh, kemenangan Barisan Nasional. Bukankah ini satu perkara yang tidak seharusnya berlaku? Terima kasih. Mak Bapak Pengasih, terima kasih Mak Kota Baru. Saya sebenarnya uh, setuju dan kalau boleh uh, pohon nak dimasukkan, butiran yang disebut oleh kedua-dua ahli parlimen. Ah uh, bantai. Hari. Sikit je. Uh, boleh saya Sikit jawab? Sikit je. Seminit silakan. Ah uh, insya-Allah. Uh, maknanya Syalam. Yang Berhormat uh, Tan Sri Speaker ya maknanya bila dibatalkan penggunaan dakwat itu atas alasan keselamatan keselamatan yang dimaksudkan adalah keselamatan barisan nasional adakah lamba yang berhormat setuju? tentunya saya agak bersetuju tapi pada persoalannya persoalan pokoknya adalah bila disebut oleh menteri sendiri dalam ruang di parlimen bahawa SPR masih lagi punya hak untuk ber membuat keputusan tanpa terikat dengan keputusan kabinet pada saya itu satu indikasi ada ruang kalau keberanian itu uh, boleh ditunjukkan oleh pihak SPR hanya akhir sebagai pengakhiran forum tersebut timbalan pengurusi SPR kata kalau kita mahu penggunaan dakwat digunakan maka ahli-ahli parlimen badan-badan bukan kerajaan perlu memberi tekanan yang jauh lebih daripada yang sedia ada. Maka saya gunakan forum di parlimen untuk cuba mendapatkan persetujuan semua ahli-ahli parlimen termasuklah daripada barisan nasional supaya kita dapat mengekalkan, memperbaiki tahap integriti sistem pilihan negara. Baik, Tansi dan Sini Pertua. Perkara ketiga yang saya sebutkan tadi adalah untuk mewujudkan suruhan jaya bebas aduan dan salah laku polis. Ini dicadangkan sendiri oleh Suruhanjaya Diraja Penambahbaikan Perjalanan dan Pengurusan PDRM Walau sekarang kita ada Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan Namun tidak ada kuasa untuk mendakwa atau menghukum pesalah Akhirnya siap ini dilihat sebagai satu lagi bentuk birokrasi Satu bentuk pejabat pos untuk menghantar rungutan-rungutan ke kementerian-kementerian yang berlainan Tan Sri, saya ingin mempersoalkan di negara manakah rakyat perlu mendapatkan permit polis untuk berhimpun Walau hak berhimpun dijamin di dalam perlembagaan asal Di negara manakah kerajaan membelajarkan banyak sumber untuk memantau rakyat Dengan polis rahsia atau polis sebaruh rahsia Di negara manakah kerajaan menggunakan polis untuk menyekat demokrasi Termasuk tidak membenarkan media bebas bersuara di Negara manakah rakyat ditahan tanpa sebab dan bicara serta ada yang diseksa dan mati dalam tahanan. Jawapannya adalah negara Zimbabwe, Korea Utara, Libya, antara lain. Saya berhenti di situ. Tapi Tan betul. Bayangkan bagi Malaysia sekiranya negara diancam dengan ugutan-ugutan yang akan berlakunya pemberontakan. Ugutan akan berlakunya pemberontakan saya sebut, saya ulangi. Serta ugutan akan menggugat keselamatan dan ketenteraman awam. Bukankah ini cukup berbahaya? Bukankah ini memerlukan tindakan tegas daripada kerajaan? Bukankah ini ugutan yang tidak bertanggungjawab? Maukah yang berhormat sekalian tahu siapa yang membuat ugutan-ugutan ini? Bukan pihak pemangkang. Bukan para aktivis tantri, Bukan para mahasiswa atau mahasiswi. Ugutan ini telah dibuat tidak lain, tidak bukan oleh polis diraja Malaysia sendiri kerana membantah cadangan pelaksanaan IPCMC. Saya rujuk di mana dikeluarkan dalam Malaysia kini sebuah edisi khas buletin berita Bukit Aman di mana PDRM menyifatkan penubuhan IPCMC antara lain bertentangan dengan perlembagaan menggugat keselamatan negara dan ketenteraman awam boleh mengakibatkan anarki dan menghakis pengaruh politik parti yang memerintah. Edisi khas itu bertajuk IPCMC, kuasa yang tak boleh dicabar. Turut disiarkan dalam laman web rasmi PDRM, mengandungi 12 bab yang meliputi latar belakang IPCMC, dialog antara Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi dengan pihak PDRM dan sebab-sebab mengapa PDRM membantah penubuhan IPCMC sehinggakan ACP Jamaluddin Khalid pada ketika itu berkata cadangan penubuhan IPCMC menimbulkan sentimen dan reaksi negatif di kalangan anggota polis mereka sampai mengugut nak menyokong pembangkang kalau dilaksanakan juga suruhan jaya tersebut isu yang saya bangkitkan di sini kita sememangnya berada dalam sebuah negara yang dikawal oleh polis takkanlah sampai boleh diugut sampai ke tahap itu ini bercakap tentang integriti agensi-agensi penguatkuasaan yang seharusnya menjaga keselamatan rakyat bukan mengarah memberi telunjuk tentang apa yang perlu dilakukan oleh negara bagi mereka. Tansi yang dipertua. Sebenarnya tadi saya menyatakan bahawa kerajaan barisan nasional adalah anti-demokratik dan Malaysia adalah sebuah negara polis. Sememangnya menggambarkan sikap BN sebagai lanun politik dengan izin political pirates jikalau tidak ada reformasi politik untuk memulihkan demokrasi negara sekarang saya pergi kepada menjustifikasikan bila saya kata BN diibaratkan sebagai lanun ekonomi dengan izin and economic pirates lanun ekonomi menjadikan economic plundering iaitu perompakan ekonomi melalui projek maha membazir disulami dengan amalan rasuah yang menggugat ekonomi negara yang sekarang sudah didahului oleh sebuah negara kecil yang jauh lebih kecil tapi ekonominya ketiga besar di Asia. Ini semua amat Pasal anak ya, pangkat anak yang malah melayan. Kalau tak layan, kalau tak nak layan kenapa buka mic? Pangkat anak. Projek-projek Muhammad Bazir ini sebagai contoh seperti menara warisan merdeka, pembelian kapal selam yang akhirnya boleh menyelam, tapi pada peringkat permulaan tidak dan banyak lagi membuktikan bagaimana lanun ekonomi beroperasi negara perlu berhutang untuk membayar kos projek yang sengaja dimahalkan untuk keuntungan pihak yang sedikit dan merugikan rakyat terbanyak sakat tentang offshore petrol vessels or so literal vessel so ships kepada artikel oleh M. Shamugam bertajuk Do we need to spend billions on defence projects now dengan izin? Sekarang diumum satu projek baru enam Uh, literal vessel ships. Okay. Saya nak katakan, disebut oleh beliau, the contract to build OPVs, OPVs was given in 99 when BHIC, iaitu Bosted Heavy Industries Corporation Berhad, was controlled by Tan Sri Amin Shah. The original contract was to build six OPVs for 5.35 billion ringgit Malaysia. By January 2007, the contract had ballooned to 6.75 billion ringgit, according to reports. What's worse was that when the vessels were delivered there were numerous complaints from the Royal Malaysian Navy. Jadi bila saya bangkitkan kritikan tak semestinya saya tak patriotik. Kita sayangkan negara maka kita mahu semua projek-projek yang diberikan menggunakan nama pertahanan itu adalah projek yang eh telus dan ada justifikasinya. Oleh itu, Tan Sri, Pakatan Rakyat ada menyarankan agar projek MRT sekarang ini dikatakan berjumlah 36.6 bilion ringgit sekarang dan tentunya akan bertambah mahal ya sehingga estimates oleh banyak pada badan lain mengatakan akan sampai empat kali ganda skandal PKFZ mengikut beberapa pengiraan bila kita ambil kira kos-kos pembelian laluan tanah sistem jentera kereta api dan sebagainya kerana itu kami daripada keadilan pinta agar diberhentikan, kerajaan keluarkan stop order arahan pemberdayaan kerja dan sebuah jawatan kuasa pilihan di parlimen diwujudkan untuk mengkaji apakah mungkin alternatif lain wujud untuk sistem pengangkutan awam yang jauh lebih murah tapi berkesan dapat dipilih secara telus dan profesional. Kita pun nak tahu keputusan yang diberikan oleh McKinsey bila mereka dibayar 8.2 juta ringgit untuk mengkaji sistem ini. Dua minit lah yang berumah. Dua minit. Nama kota? boleh sekejap okay. pasal lanun pasal minit, lanun menit silakan terima kasih uh, kerana bawakan banyak isu yang saya rasa uh, amat diminati oleh uh, generasi muda nak tahu apa perkembangan terbaru yang berlaku dan dalam... begitu pasal lanun tadi saya nak tanya sebab ada satu uh, jawapan yang diberi oleh uh, uh, menteri mengatakan uh, cara kita mengendalikan lanun ni uh, lanun yang merompak di teluk eden kita pergi hantar dan tangkap dia balik dan ini kejayaan malaysia kata negara lain mengatasi lanun dengan cara membunuh mereka, tapi cara kita ni tangkap dan beri dia makan adult, layan baik-baik, kemudian kita nak hukum dia, which is, uh, memang perkara ni baik, tapi pendapat ramai, terutama anak-anak muda mengatakan, adakah ini sifat yang patut kita layan kepada lanun termasuk lanun uh, ekonomi dan jawapan mereka juga bagi, kata memang lah, lanun layan lanun memang macam tu saya nak tanya pendangan uh, rumah pantai, macam mana anak muda kita boleh fikir macam ni, terima kasih Terima kasih. Terima betul. Terima kasih YB Indah Mokota. Saya rasa elok dimasukkan sekali lah ucapan saya. Dah dah cukup lah tu. Dah cukup. Saya ingin sebut Nasir Indah Selain daripada apa yang saya katakan tadi. Pakatan Rakyat di dalam buku Jingga yang menjadi sumber rujukan dan tiruan kerajaan BN menyarankan agar perjanjian konsesi lebuh raya betul dan perjanaan kuasa elektrik disemak semula untuk kepentingan rakyat ini semua mestilah dilaksanakan. Uh, bagaimana pula? Boleh. Saya ada seminit lagi ya Kota Belud. Huh? Lain kali lah. Uh, nak pasal Bagaimana buku pula jingga kan? Dengan ha, uh, buku jingga. Tak masa. Lain kali lah. Betul. Ha? Uh. Relax, tak? sabar, sabar, sabar. Saya ada berapa minit lagi ni? Ya, bagaimana bagaimana ya? pula dengan keterisan wang rakyat yang berbilion ringgit melalui amalan rasuah, polisi pengherotan industri dan sebagainya. Cukup panjang untuk disebut dan baru-baru ini, Tan Sri, poin terakhir saya, satu lagi skim cepat kaya kroni yang melibatkan Petronas yang sepatutnya secara beretika dan moral diletakkan di bawah kawal selir parlimen dan bukannya Jabatan Perdana Menteri akan membelanjakan RM250 bilion ringgit dalam usaha eksplorasi dalam negara dan penggunaan konsep RSC dengan izin Risk Sharing Contract melibatkan Marginal Oil Fields akan pada anggaran konservatif melibatkan sejumlah 400 bilion ringgit Malaysia. Wang hak rakyat disalurkan kepada syarikat-syarikat kroni. Kita tidak tahu sama ada mereka laksanakan tanda terbuka untuk memilih syarikat-syarikat yang akan terlibat dalam inisiatif ini. Ini bertentangan Tan Sri dengan semangat Akta Pembangunan Petroleum 1974. Patutnya diperhalusi oleh sebuah jawatan kuasa uh, parlimen, pilihan parlimen. Kat di mana lagi kita nak gunakan ya, ruang ini Perwakilan rakyat untuk membincangkan keputusan-keputusan besar Yang punya impak kepada masa depan negara Di parlimen, pada saya tidak ada alasan kenapa tak boleh berbincang di sini Pakatan rakyat tidak menentang pembangunan ekonomi Tetapi pakatan rakyat menentang lanun ekonomi Seperti yang disebut oleh Baibi Indra Kota tadi dalam dan luar negara lah, Yang mengambil dan melemahkan kebolehan ekonomi negara untuk manfaat semua rakyat Ya, cukuplah saya rasa kita dijajah oleh lanun politik dan juga dijajah oleh lanun ekonomi. Justru, saya pohon sekali lagi supaya kita dapat bekerjasama untuk membangunkan negara dengan pelaksanaan reformasi politik sekarang dan juga transformasi ekonomi yang saksama untuk membina Malaysia yang lebih baik untuk semua rakyat. Terima kasih dan sini petua saya mohon mencadang.